छाया आसमां में, देखो झूमता गगन, है छाया आसमां में, देखो झूमता गगन. Hai, Assalamualaikum. Welcome back to my channel. So hari ini saya nak tunjukkan tutorial macam mana kita nak buat emoji untuk kita nak buat dalam clips. Tapi kita kena ada tu. Hari ini saya nak buat dua tutorial. Yang first kita nak buat emoji dulu. Okay, so cara dia korang boleh tengok kat sini. Hari ini kita nak buat first saya nak tunjukkan cara macam mana nak buat emoji. Okay, so korang sedia tengok dekat sebelah ni. Okay, so cara yang pertama untuk buat emoji, korang boleh tengok kat sebelah ni. Yang pertama kita cari dalam message. Okay, kemudian kita buat new message. And then kalau nampak dekat bawah ni, dekat atas keyboard tu, dia ada beberapa gambar kan. Ada foto, apps, activity. And then korang tekan yang gambar ada monyet tu, gambar monyet. Yang tu emoji kita nak buat. So korang klik, yang ni emoji yang saya dah ada. Okay, ada yang pakai tudung ni, so dia boleh ikut movement kepala kita macam mana kan. Ada yang saya buat. Okay, jadi nak buat yang baru, korang nampak slide ke kanan, ada new emoji. Okay, klik new emoji. So kita boleh buat skin. Okay, kita cari skin kita nak warna apa yang kita suka. Contoh saya cuba try buat ni. Okay, kita buat inilah. Alright. Okay, ini baru skin. Okay, kemudian kalau nak bubuh ada jeragak ke sikit, bolehlah kita bagi contoh ada jeragak gitu. Gitu, comel kan? Okay, lepas tu pipi. Korang tolak je pipi tu nak merah-merah sikit ke, nak oren-oren ke. Okay. Kemudian ni, boleh pilih. Lepas tu kalau nak letak tai lalat pun boleh, nampak? Ada tai lalat dekat bawah bibir ni. Boleh letak sikit. Okey dah. Kemudian ini untuk bahagian kulit. Kita tengok hairstyle. Kalau nak ada rambut lah. Kalau tak nak ada rambut, korang boleh tengok bawah sekali ni, dia ada pilihan juga. Ada rambut, kita boleh letak yang ni, macam-macam lah rambut. Kalau tak nak rambut, nanti dekat pilihan lain. Okey. Kalau macam ni saya tak nak buat ada rambut, so biarkan je. Kita pergi pilihan lain. Okay, kening. Contoh. Okay, kening nak bagi lebat sikit. Gitu. Mata. Kita nak bulat ke, nak sepet ke, nak ceria ke. Ni contoh dia. Okay. Saya pilih macam tu. Lepas tu kita panggil apa? Bulu mata. Eyelashes. Kita bubuh macam ni. Kalau perempuan bubuh lah sikit, ada macam tu kan. Lepas tu eyeliner. Nak tebal. Contoh ya. Gitu. Kalau nak bubuh eyeshadow pun boleh. Boleh pilih warna lain pun boleh. Kita bubuh kuning banyak sikit. Okay. Nak tebal. Gitu. Okay. Itu semua dah. Bahagian mata dah. Kepala. Ni kepala nak bujur ke, nak runcing ke. Okay. Kalau nak muka muda, pertengahan, ni nampak dia. Macam baby-baby lagi. Kalau pertengahan, muka tua sikit. Ni. Okay. Kemudian runcing lah, kita pilih runcing sikit. Gitu. Dah. Hidung. Pilihlah nak hidung macam mana, kecil ke besar ke. Okay. Kemudian kalau nak letak ada subang kat telinga, kat hidung ni pun boleh. Mulut. Okay. Mulut bagi besar sikit. Gitu. Okay. Telinga. Tapi kalau tak nak bubuh telinga ni pun tak apalah. Okay. Kita sebabnya
Ini semua pun tak perlu. Ini sebab untuk banyakkan lelaki lah. Kalau perempuan, bubulah perempuan. Kalau lelaki, bubulah ni semua ni. Kemudian ni kalau nak pakai cermin mata. Cermin mata. Yalah, pilih cermin mata mana cantik. Okay. Lepas tu yang ini. Ini kalau yang pakai tudung cantik. Kalau nak pakai topi je pun boleh. Kalau pakai tudung kat sini banyak pilihan tudung. Kan. Lepas tu tudung ni pun dia boleh, kita boleh tukar warna sebenarnya. Ni kat sini. Warna apa kita nak. Contoh nak hijau. Gitu. Comel kan? Dah selesai dah semua. Yang ni paling last lah ni. Boleh tekan done. So kita dah ada emoji yang baru. Okay, selamat mencuba. Bye. So nanti emoji ni akan ada dekat clip. So kita pergi ke tutorial yang kedua.